hotpot. Baik, kita tunggu sahaja kau baik. Tapi macam sih zaman mesti kau ngau bni. Ya sih, jangan dah hantar pungku. Macam food ini sih dia. Macam food ini teh. Teh macam sih wali. This place is hot. Si kau si buk kari no. Nenek saya hotpot si kari no, ayah hanki bodoh. Si sini. Nanti awak mata sah wali kau order bni. Ayah mungkin tuk teruk ye. Fried meat or a hot soup. Brings you a part of happiness.